Itu beli nombor 3. Jauh belakang lagi. Ikan buang eh. Ini? Masatu ikan buang pun. Oh eh, kumi tu. Ini apa ni? Masatu ikan tu kurang pun. Yalah. Berapa? Pelan ni tanya motor ni nak ambil video. Kenapa ikan tu kurang pun? Ha? Nampak jangan kata perang merah. Ih. Ya. Dah sana tu diri lah. Tu kita nyaman dah tinggi. Orang di Bali. Jadi minggu ni bagus. Tunggu kita sedap tu. Nah, ini gambar lo sebelumnya kena foto. Oh, eh. Kalau dalam video dia kalau ini ikan pula pilih. Lalu lama jangan kami. Tiga tu. Tiga lagi tu. Dia masuk TV 3. Ya, cantik tu. Dia cakap semua you. Let's go. Dia telur. Cik yang tu. Tolong kita tinggal. Kenapa tu? Kenapa? Tentang tu cepat buang mah. Kenapa? Kenapa tu? Okay, okay. Hebat. Kena depan depan tu. Kenapa tu? Deng aja lah. Okay, okay dah. Oh, dah. Okay. Okay. All right. Good.